sedikit olive oil ya, supaya spaghetti kita tidak melekat ya. Garam masak dalam 10 minit. Tuskan ataupun angkat dia dalam bekas kita angkat. Mula-mula sekali kita masukkan bawang Holland ya. Okey, sebab bawang Holland ni dia lambat sikit masak bermadu dengan bawang putih. Okey. Bawang Holland kita dah masak, kita boleh masukkan pula bawang putih ya. Okey. Masak sehingga bagi aroma. Supaya cheese tadi hancur dan sekata dalam kuah dia. Okey. Okey. Part yang paling last kita akan masukkan ialah cair ya. Itu cair. Sos cendawan bercheese. Resipi kreatif daripada saya. Terima kasih pada sahabat-sahabat semua yang telah menonton video saya hingga akhir. Jangan lupa ya, like dan subscribe channel saya untuk video yang lebih menarik nanti ya. Sekian, terima kasih.